Lihatlah keindahan sawaku bersama hidupku. Bercakap tentang soal sawah ni, hari ini saya sempat singgah di pusat pembangunan usahawan padi yang terletak di Talang, Kuala Kangsar. Dan sebenarnya ya, penanaman sawah padi di sini adalah bagi pengeluaran benih padi yang akan diagihkan kepada pesawah-pesawah padi di seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Mau kita ke sawah. Pusat Pembangunan Usahawan Padi di Talang ditubuhkan pada tahun 1985 oleh Jabatan Pertanian Negeri Perak yang berperanan untuk menghasilkan pengeluaran benih padi. Berkeluasan 10 hektar, benih padi yang terhasil akan dituai dan dihantar kepada pihak Felcra seberang Perak bagi pengagihan kepada pesawah. Pusat Padi Talang ni berada di dalam daerah Kuala Kangsar, yang mana daerah Kuala Kangsar ni secara keseluruhan mempunyai 625 hektar kawasan padi yang bertanam dengan jumlah petani-petani keseluruhan dalam 25 orang yang masuk di dalam skil yang besar. Kebanyakannya petani-petani sekarang ni dia mengusahakan padi dalam skil yang besar. Berdasarkan rekod Jabatan Pertanian Kuala Kangsar, Pusat Padi Talang ini pernah menghasilkan pengeluaran sehingga mencecah 11,400 tan setahun yang membawa keuntungan hampir RM1.84 juta. Kita juga memberikan beberapa bantuan. Bantuan dalam bentuk khidmat nasihat dari segi perataan sawah. Kita ada juga untuk buat infra dari segi jalan ladang dan juga pengapuran kepada sawah padi kita. Itu antara bantuan-bantuan yang diberikan oleh Jabatan Pertanian. Dan untuk Pusat Padi Talang ni sendiri, kita juga adalah salah satu pusat yang menerima sijil MyGap lah. Sijil MyGap ni adalah sijil yang dikeluarkan Jabatan Pertanian yang untuk memastikan dia adalah selamat. Selamat daripada penggunaan racun terlarang dan juga racun-racun perosak yang tidak terkawal. Minat, memang ada minat dalam mencuburi dalam bidang pertanian ni sejak daripada kecil lagi dah, sebab kita dapat berasas daripada keluarga daripada bertani dan jadi menyambung generasi yang lepas lah. Kemudian kita nak teruskan sambung generasi ini untuk masa depan lah, dan untuk mempertingkatkan, untuk memperluaskan lagi di mana jabatan yang memberi kita peluang untuk mengusahakan tanah usahawan di sini. Berikutan fenomena El Nino yang melanda negara, hasil padi telah kekurangan air menyebabkan masalah rumpai yang tidak dapat dikawal. Justru beliau mencadangkan agar pihak Jabatan Pertanian untuk membuat tiup-tiup bagi penambahan sumber air di kawasan penanaman padi ini.